に思い出せ。Si Angel lang. Sekejap ni kau live. Okay. Lajunya dia. Apalah. Oh, dia pakai kasut laju. Patutlah laju. Kasut laju pula. Okay, sengaja. Kayu banyak. Nampak, nampak yang jentil. Nampak. Jentil kita dapat. Tak apa. Pancingan. Dapat jentil. Dua orang mati. Tiga orang. Maafkan saya, tiga orang. Eh. Nampak, pancingan. Kita dapat tiga assist. Dapat tiga. Okay. Haa, ada dia purify. Apa sebab AC ya? 4 AC kan? 4 AC, 4 AC. Banyak lagi AC. Nak buat apa lah? Oh, duit saya lebih sikit daripada you, Zom. Kalau 4 AC tu ditukarkan 4 kill. Mesti jackpot saya. Kau mesti tinggi teruk punya. Okey, cepat mini. Dah sikit dah. Gitu je guys eh. Tapi tak apalah. Dapat tower. Satu lagi assist. Tower pun suruh belajar lo berdikari. Anda tahu belajar berdikari pula dah. Ni lah saya punya hala skill tu. Apa-apa dah. Mayat panggil kawan boleh lah. Ha, kejap. Lepas ni saya main dengan AI sorang. Saya pantai dia sorang-sorang. Okay, korang santai. Di beduk dia sorang-sorang. Beduk naga dia sorang-sorang. Angela. Aduh. Okey. Mudah hati ya. Terus. Okey dah. Masih. Kita berjaya collect 6 assist kali dalam masa 7 minit. 6 assist. Baik. Angela tak ada hati. Apa? Cantik macam orang cantik. Kamu sebab kena rumah apa tu ni? Sebab okay guys, 7 assist, mantap. Ni, lihat dia. Benda lah. Satu kill je. Okay guys, 8 assist, mantap. Sengaja guys. Saya sebenarnya boleh cek IQ tadi, tapi saya nak bagi kawan-kawan lah. Orang selalu cakap saya KS kan. Hari ni saya bagi lah. Saya baik hari ni. Bagi orang kill je. Tak ada hal. Kena lah. Main caw support ke? Eh, cantik sikit eh. Berapa ramai orang kena tengah jangan saya peti-peti orang yang ada. Ha.
lah Pak. Tanggal 31. Okey. Mereka. Wih, laut ke atas. Yes. Last. Diorang bagi saya kill guys. Silap kau. Diorang nak lanyak saya daripada tadi. Lepas tu diorang bagi saya satu kill. Last lah. Silap besar diorang bagi saya satu kill. Last diorang main MM malam ni. Apa ini mesti isaf lah. Boleh ni bagi saya kill. Habis diorang. Okay kan? Diorang nak boleh ni lah. Habis tidur. Hei, seksa je. Nanti satu kill pun seksa tau. Okay, sabar. Jap. Dinding nanti. Aduh. Apa yang sempit tu? Serius lah. Dalam tahu. Oh, baik. Jadi, ya. Bantuan. Hati aku tak apalah alah-alah. Satu kill dia. Patutlah lagu habis. Sekejap, lagu habis. Patutlah mati lagu habis. Terima kasih Shin-chan. Solo ke? Yes. Solo. Patut lagu habis guys. Kau tak pen... Sekejap. Nak satu kill dah. Okay. Saya tinggal sikit-sikit ni. Sebab saya nak kiri-kiri damage. Cukup tak damage saya? Aduh. Apa kan? Pancingan baik kan? Tunggu mumu si apa tu? Dia kasut tak ada. Tolong! Oh, tahu. Alright guys, kemenangan yang ketiga, win streak kita guys. Woo! Tajuk lagu apa los? Cerah hari itu kot. Ikut. Saya pun lupa lah. Yeah, Jerawat rindu eh. Hey, saya tak boleh betul lah kalau main solo menang ni. Saya nak buat statistik kat korang sampai jap. Solo rank. Win. 3. Oi. Alright, okay. Ha. Boleh. Belum kalah lagi kata. Saya suka game ini, saya suka. Mantap, kita coklat. Okay, baik.